Bersama saya Azlin Arif dalam rentasan berita edisi 1353 antara paparan utama. Adakah kos sara hidup ditangani masa PN berkuasa? Kerajaan perpaduan diseru adil dan berprinsip. Apakah menentang pencetus isu 3R bermakna tidak cukup layu? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sudah tentu ramai di antara kita masih merasai dampak COVID-19 yang menyerang dengan ganas seluruh dunia baru-baru ini. Ditambah pula dengan perang Rusia-Ukraine yang masih belum nampak akan berakhir. Tahun lepas, walaupun berhadapan dengan kekangan masa, kempen yang pendek dan kesukaran untuk bertemu pengundi, Pakatan Harapan masih berjaya mendapat undi terbanyak. Kerajaan perpaduan yang diusulkan oleh Yang Dipertuan Agung Al-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berjaya menyelesaikan kemelut pembentukan sebuah kerajaan yang stabil. Justru, model negara madani didakap untuk membina kerajaan yang inklusif mencakup segala ruang kehidupan baik untuk pihak pengeluar, pembekal, peruncit maupun pengguna. Masalah kos hidup ditangani di peringkat puncanya ia membenih dan berterusan masalah orang tengah gerombolan kartel ketirisan salah guna kuasa dan rasuah dikenal pasti sebagai duri dalam daging yang mengancam perkembangan masyarakat yang sihat dari segi mental, fizikal dan kerohanian. Justru adalah amat tidak adil lontaran tuduhan bahawa kerajaan ini tidak memberi sepenuh tumpuan kepada agenda menangani kos sara hidup. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menafikannya dan menyifatkannya sebagai dawaan liar semata-mata. Tahun ini merupakan pertama kali Pejabat Perdana Menteri mengadakan mesyuarat Majlis Tindakan Sara Hidup NACCOL. Saya dibantu oleh kedua-dua timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof dan Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi melalui beberapa jawatan kuasa lain katanya di petik media. Jawatankuasa Pemantauan Pelaksanaan NACCOL dipengerusikan Ahmad Zahid yang juga Menteri Wilayah dan Desa. Selepas ini, beliau akan mempergiatkan usaha pemantauan dan pelaksanaan dasar dan strategi Kerajaan Malaysia Madani dengan mengadakan mesyuarat setiap bulan, tegas Anwar. Selain kedua-dua timbalan Perdana Menteri, mesyuarat NACCOL turut dihadiri tujuh menteri kabinet mewakili tujuh kluster di bawah NACCOL. Mesyuarat juga turut dihadiri wakil dari agensi kerajaan dan kementerian berkaitan pemain industri, pertubuhan bukan kerajaan serta pakar dari institut penyelidikan. Kuasa hidup agenda nasional dan menuntut pendekatan seluruh negara Kata Anwar sambil menyeru adalah lebih wajar pihak yang membuat tuduhan bersama-sama Kerajaan Malaysia Madani mengemeling usaha dalam membantu rakyat serta mengurangkan berpolemik. Sebagai contoh, inisiatif rahmah yang dilaksanakan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, KPDN di bawah teraju Datuk Seri Sahaluddin Ayub semakin membuahkan hasil apabila konsep itu semakin meluas dari masa ke semasa. Menurut Anwar, setakat ini sebanyak 71,400 bakul rahmah diedarkan kepada kelompok miskin tegar dengan kerjasama daripada 10 penyumbang utama. Inisiatif jualan rahmah kini membabitkan 16 pasar raya besar dan rangkaiannya meliputi 118 kawasan parlimen dengan 8223 lokasi, 12000 unit penyimpanan stok jualan sehingga 31 Disember depan. Bagi Menu Rahmah, 1,706 premis makan dan restoran mengambil bahagian dan berkenaan Bazar Ramadan, Rahmah itu meliputi 41 lokasi dengan membabitkan seramai 913 peniaga ujarnya. Rakyat Malaysia secara umumnya bukan sahaja berpeluang membeli makanan dan barangan harian dengan harga yang rendah dalam skim payung rahmah. Kerajaan juga membelanjakan RM170 juta ringgit sebagai bantuan khas kepada 850,000 pekebun kecil getah pesawah dan nelayan. Pembayaran untuk bantuan ini diselaraskan oleh Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan KPKM berdasarkan tata kelola pengurusan yang pasti tiada ketirisan dan sampai kepada kumpulan sasaran. Menterinya Datuk Seri Muhammad Sabu berkata pemberian bantuan khas Hari Raya sebanyak RM200 kepada pesawat dan nelayan ini dijangka akan dapat memanfaatkan seramai 240,000 orang pesawat dan 38,500 orang nelayan di seluruh negara. Pengumuman ini membuktikan keprihatinan kerajaan di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam memastikan nasib pesawah dan nelayan sentiasa terpelihara dalam menghadapi cabaran kos sara hidup yang tinggi selaras dengan kerangka visi Malaysia Madani katanya dalam kenyataan. Muhammad berkata Perdana Menteri tidak menggunakan Kementerian Kewangan untuk kepentingan pribadi untuk rakan dan keluarga tetapi untuk kepentingan dan faedah rakyat. Terkini Mohd Sambu berkata KPKM bersetuju untuk menambah 10 lagi outlet pasar tani untuk jualan khas syawal madani. Pasar tani itu sebagai tambahan kepada 103 outlet di bawah kendalian Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan FAMA yang diumumkan sebelum ini. Pama juga akan cuba untuk cukupkan barangan keperluan termasuk ikan, sayur, minyak masak dan barangan utama lain, tegas Muhammad. Untuk rekod dalam belanjawan 2023, kerajaan mengumumkan bantuan RM300 sebulan kepada nelayan dan RM200 sebulan untuk pesawah padi bagi tempoh 3 bulan semusim, serta menaikkan sumbangan musim tengkujuh daripada RM600 kepada RM800 untuk tempoh 4 bulan kepada pekebun kecil getah. Tak cukupkah lagi? Anehnya ketika berucap di Majlis Ihya Ramadan Pimpinan Kerajaan Negeri bersama anak Kelantan di Perantauan bertempat di Bangi Convention Center, Bandar Baru Bangi pada 1 April lalu, Ahli Parlimen Pasir Putih, Datuk Dr. Nik Muhammad Zawahi Saleh masih mahu menjatuhkan kerajaan yang sedang berusaha keras untuk menangani isu kos sara hidup. Kita pilih raya baru ni Alhamdulillah jumlah kita cukup kalau nak kira. Tapi Allah tak izin lagi. Tak izin lagi InsyaAllah tak lama berkali ada keizinan lah tu. InsyaAllah hadir kakak kena doa banyak dalam bulan Ramadan ini. Katanya, kononnya jika dibiarkan sahaja kerajaan yang ada, nasib Melayu Islam akan terjejas kerana kerajaan mengabaikan mereka termasuk dalam belanjawan 2023 baru-baru -bar ini. Kalau kita baca belanjawan negara yang tebal itu, kita dapati yang diagih kepada orang miskin, majoriti orang Melayu, peniaga-peniaga kecil dan sederhana, siapa dia orang Melayu. Peruntukan daripada kerajaan bilion-bilion ini ditujukan kepada syarikat-syarikat yang besar, dakwa setiausaha majlis syurah ulama' PAS itu. Beliau menghasut mereka yang mungkin antaranya penerima bantuan khas kerajaan atau menikmati faedah skim payung rahmah supaya menggigit tangan pihak yang berusaha menghasilkan program yang bermanfaat kepada rakyat Malaysia itu. Apakah jawatan Nik Muhammad Zawawi ketika Perikatan Nasional masih menguasai Putrajaya? Beliau memegang jawatan sebagai Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Makanan 2 mengganti Datuk Cik Abdullah Mat Nawi. Apa yang beliau lakukan ketika itu selain memperlekeh ikan kembung sebagai cap ayam kerana tidak setaraf dengan ikan kelah. Adakah kerajaan yang didirikan oleh Perikatan Nasional secara tebu atap berjaya menangani masalah kos sara hidup? Tepuk dahi tanya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Sayang anak tangan-tangankan, sayang isteri ditinggal-tinggalkan. Saya Negara, berikalah teguran. Untuk edisi kali ini, Jom Channel ingin mengambil langkah yang tidak populis dengan mengambil langkah berani, memberi teguran kepada kerajaan perpaduan yang dilihat sedikit tersasar dengan harapan tidak rambah mata dengan ranimah dan pemberian jawatan. Dalam tempoh sebulan dua ini, kita dapat menyaksikan lantikan demi lantikan politik sebagai pengurusi di agensi, badan berkanun dan syarikat berkaitan kerajaan, GLC di beberapa kementerian. Walaupun Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siu Fook memberi jaminan bahawa tiada lantikan politik dalam syarikat berkaitan kerajaan, GLC, namun kerajaan dilihat masih melantik ahli-ahli politik dalam agensi, badan berkanun dan syarikat milik kerajaan. Antara kementerian yang terlibat ialah Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah, Kementerian Komunikasi dan Digital, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sari Hidup, Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi, Kementerian Pembangunan Kerajaan Tempatan dan Kementerian Sumber Asli, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim. Kebanyakan nama-nama lantikan yang terlibat ialah dalam kalangan Ahli Parlimen, mantan Ahli Parlimen dan Ahli Politik. Ini tidak termasuk lagi bagi mereka yang dilantik adalah pemimpin syarikat yang terlibat dalam perniagaan yang dikawal selia oleh badan yang ia sendiri pengurusikan. Ini boleh menimbulkan konflik kepentingan justru boleh membawa kepada penurunan keyakinan pelabur. Antara lantikan politik yang dapat dibuktikan adalah melibatkan Majlis Amanah Rakyat, MARA, My Creative Ventures Berhad, Suranjaya Syarikat Malaysia SSM, Pekra Berhad, pihak berkuasa kemajuan pekebun kecil perusahaan Getah, RISDA, Tekun National dan SME Corporation Malaysia. Selain itu, Syarikat Perumahan Negara Berhad SPNB, Suranjaya Perkhidmatan Air Negara, SPAN, Lembaga Kemajuan Wilayah Kedah, Kedah dan Malaysia Digital Economic Corporation MDEC. Presiden Pertubuhan Ikram Malaysia Badli Shah Baharin berpandangan pelantikan-pelantikan seperti ini boleh menimbulkan persoalan mengenai kelayakan ahli-ahli politik ini dalam aspek kompetensi dan integriti untuk memimpin agensi kerajaan, badan berkanun dan syarikat milik kerajaan supaya lebih berdaya maju. Ini kerana kita masih belum dapat lihat lagi kewujudan mekanisme pemilihan yang jelas dan telus melalui badan, panel atau lembaga tertentu dalam proses pelantikan tersebut. Justru, lapan karakter bangsa wajar dijadikan kriteria dan ciri dalam memilih kepimpinan iaitu berkemampuan, berdaya maju, amanah dan berintegriti, kasih sayang, jujur, berkeadilan utama ke rakyat dan berprinsip. Ini termasuklah kelayakan akademik atau pengalaman yang bersesuaian bagi memimpin agensi kerajaan, badan berkanun, syarikat milik kerajaan maupun GLC, katanya dalam satu coretan teguran. Sejujurnya, rakyat sedang memerhati tindak tanduk kerajaan dan mengharapkan reformasi yang jelas dan telus dalam menambah baik proses pelantikan ini. Sebagai satu teguran, sinis dan sakit hati untuk diterima tetapi kami ikhlas memberi teguran demi negara tercinta. Pelantikannya hanya kerana berdasarkan jawatan seseorang dalam politik bukan kerana kelayakannya dibimbangi boleh menjadi alat untuk melebarkan pengaruh dan mengukuhkan kedudukan masing-masing juga mendedahkan kepada risiko salah guna kuasa. Bahkan kemungkinan besar akan berlaku campur tangan politik yang menyebabkan berlaku penyelewengan, rasuah dan salah laku dalam takbir urus sekaligus mengakibatkan kerugian kepada agensi kerajaan, badan mekanon, syarikat milik kerajaan dan GLC tegas beliau. Islam mewajibkan umatnya supaya menyerahkan amanah dalam melaksanakan sesuatu urusan itu kepada mereka yang sememangnya pakar, bukannya tangkap muat demi sokongan. Jika itu benar ianya berlaku, apa bezanya kerajaan perpaduan dengan kerajaan Mahyadin dan Ismail Sabri sebelum ini? Pengajarannya lantiklah calon pemimpin yang benar-benar layak memenuhi kriteria yang ditetapkan dan mempunyai pengalaman luas dalam bidang berkaitan. Oleh itu, ingin ditegaskan bahawa menjadi satu keperluan kepada pihak kerajaan untuk mewujudkan mekanisme yang jelas dan telus melalui badan, panel atau lembaga tertentu untuk memproses lantikan kepimpinan terbaik dalam agensi kerajaan, badan berkanun, syarikat milik kerajaan dan GLC agar tidak menimbulkan persepsi yang tidak enak didengar. Kriteria yang jelas dan spesifik perlu dibangunkan berdasarkan skop, peranan dan tanggungjawab sesuatu tugas kepimpinan dengan menekankan kriteria calon yang kompeten dan berintegriti serta mempunyai kelayakan akademik atau pengalaman yang bersesuaian. Kesan daripada penelitian seperti ini adalah sangat besar terhadap pendirian kerajaan yang sebelum ini menolak amalan kronisma dan nepotisma dalam pentadbiran negara. Jom Channel memohon maaf jika teguran ini kedengaran sangat berbisa. Tetapi sebagai teman media, menjadi kewajipan kami untuk menjentik telinga mereka yang terleka. Jangan sampai nanti tutup di atas, di bawah terselak. Tutup di bawah, dada terbuka. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengucapkan selamat menyambut perayaan Songkran kepada seluruh masyarakat Siam di Malaysia. Dalam pada itu, beliau menyatakan tekad untuk menoktahkan taktik adu domba perkauman sebagai alat mendapat sokongan politik di negara ini. Kunci kepada perpaduan kaum yang kita kecapi selama ini adalah saling menghormati yang menjadi salah satu unsur penting dalam membangunkan Malaysia Madani. Kerajaan akan berusaha memelihara negara dan rakyat daripada terjerumus ke dalam kancah konflik perkawaman sempit serta meletakkan nota terhadap usaha pihak yang menggunakan politik identiti untuk memecah belah masyarakat, kata Anwar di Facebook beliau. Bersempena dengan sambutan Hari Songkran ini, beliau menyeru kepada seluruh rakyat Malaysia keturunan Siam untuk sama-sama dengan rakyat Malaysia yang lain bersatu hati serta berkongsi tujuan dan tekad mengekalkan perpaduan dan kerjasama bagi membangunkan negara. Dengan itu kita akan sama-sama membawa Malaysia menuju sebuah negara bangsa yang maju dan sejahtera tegasnya. Demikian iltizam Ketua Eksekutif Malaysia yang bukan hanya Perdana Menteri untuk kaum Melayu tetapi Perdana Menteri untuk seluruh rakyat Malaysia. Tiba-tiba sayup-sayup kedengaran suara seorang individu yang dirujuk oleh Free Malaysia Today sebagai penganalisis bahawa pengurusi Pakatan Harapan itu tidak mempunyai pilihan selain dilihat sebagai pro-Melayu jika mahu menarik pengundi Melayu dalam pilihan raya negeri. Menurut fellow majlis Profesor Dr. Jeniri Amir, Anwar akan menempuh perjuangan sukar dalam usaha memenangi hati orang Melayu terutamanya apabila Perikatan Nasional menjadi pilihan berdaya maju bagi sesetengah pihak. Bagi menarik undi Melayu, Anwar tiada pilihan lain selain dilihat sebagai pro Melayu dan pro Bumi Putera. Jika tidak, orang Melayu akan rasa terpinggir dan itu akan memburukkan kedudukannya, katanya di petik Free Malaysia Today. Jeniri berkata kebanyakan orang Melayu tidak menyukai Anwar dan Pakatan Harapan disebabkan DAP, sebuah parti komponen gabungan itu yang tercemar imejnya selama ini. Beliau perlu ambil lebih banyak risiko menangani isu melibatkan orang Melayu dan menerajui perjuangan Melayu jika beliau mahu meraih lebih banyak undi, katanya seperti di petik. Sebenarnya kita tidak perlu pendapat penganalisis yang skop pemikirannya seumpama aliran air bersih yang tersangkut di pembentungan najis. Bukan Pakatan Harapan yang mesti jadi hipokrit demi meraih undi Melayu, tetapi orang Melayu yang harus disedarkan bahawa mengundi Pakatan Harapan tidak menjadikan mereka kurang Melayu atau derhaka kepada Melayu. Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan Tuanku Muhriz Tuanku Munawir selepas mempengusikan Majlis Raja-Raja ke-260 pada 30 November tahun lalu bertitah agar dihentikan hasutan perkauman dan agama. Sebaliknya, Majlis Raja-Raja Melayu menggesa kerajaan baru menyemai semangat kebersamaan dalam kalangan rakyat Malaysia. Beta berharap supaya tiada lagi pemimpin yang membangkitkan isu perkauman atau agama dengan tujuan untuk menghasut masyarakat. Beta menyeru kepada kerajaan baharu untuk memupuk semangat kebersamaan atau spirit of togetherness dalam kalangan rakyat Malaysia yang mempunyai pelbagai agama, bangsa dan budaya titah baginda. Justru apa yang dilakukan oleh Perdana Menteri dan seluruh ahli kabinetnya adalah selari dengan titah Majlis Raja-Raja Melayu dan tidak lebih dan tidak kurang. Malah bagi yang masih degil ingin memporak-perandakan hubungan baik antara kaum dalam negara ini, tugas itu dipegang oleh Polis Diraja Malaysia (PDRM) yang telah menubuhkan pasukan khas bagi menyiasat kes melibatkan penghinaan terhadap agama, kaum dan institusi diraja atau secara ringkas dikenali sebagai 3R. Menurut setiausaha PDRM, Datuk Norsia Saaduddin, pasukan itu yang ditubuhkan pada 22 Mac lalu, diketuai pengarah Jabatan Siasatan Jenayah JSJ dan dikenalikan unit siasatan jenayah terkelas bahagian D5 JSJ. Objektif pasukan khas ini adalah memastikan siasatan dijalankan dengan segera dan hasil siasatan dikemukakan ke Pejabat Peguam Negara dalam tempoh tujuh hari menurutnya dalam kenyataan. Nur Siyah juga menasihati orang ramai agar tidak memuat naik gambar video sensitif dan perkara yang melangkaui aspek 3R sehingga menyebabkan fitnah serta mengundang kemarahan masyarakat. Beliau menasihati orang ramai agar menggunakan media sosial dengan bijak terutama yang menyentuh isu 3R bagi menjamin keharmonian dan perpaduan masyarakat berbilang kaum serta agama terpelihara. Sebarang bentuk penularan berita palsu berkecenderungan menghasut atau ugutan yang boleh menyebabkan kegentaran awam melalui platform media sosial akan diambil tindakan undang-undang di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, Akta Hasutan 1948 serta kesalahan yang termaktub mengikut kanun keseksaan tegasnya. Justru sebaik-baiknya penganalisis politik jangan terlebih sudu daripada kuah. Agak-agaklah jika hendak menasihati kerajaan sedia ada pun untuk berkata Anwar perlu dilihat pro Melayu demi memenangi undi Melayu amat dangkal. Ia umpama menggalakkan lagi percambahan benih kebencian dalam isu yang mengandungi unsur 3R Bukan itu sahaja ia counterproduktif terhadap usaha kerajaan Untuk menarik pelabur-pelabur asing berniaga di negara ini Kita lihat sahaja parti politik yang kononnya mengaku pro-Melayu dan Islam Apa yang mereka lakukan selain memasukkan ratusan juta ringgit ke dalam akaun parti Bagi penganalisis dan pemimpin politik sila lihat gambarnya lebih besar Ingat, rakyat sentiasa memahati Teruskan bersama kami di Jom Channel untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Azrin Arif. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.